Berita utama, Air Asia memainkan peranan yang lebih besar untuk mempromosikan Sarawak dalam wilayah kawasan pertumbuhan Asia Timur, Brunei, Indonesia, Malaysia, Filipina, BIM, EGA dan juga destinasi antarabangsa lain. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin berkata, syarikat penerbangan tersebut berperanan membawa lebih ramai pelancong, pemain industri perniagaan serta pengembara untuk masuk dan keluar dari Sarawak. In my discussion recently with the CEO of Air Asia Berhad, Mr. Raid Asmat Asman, we have urged Air Asia to also play a bigger role in promoting Sarawak within the BIM Niaga region and other international destinations to bring in tourists, business players and travelers in and out of the state, in and out of Sarawak. And I hope this will be another milestone for Air Asia in Sarawak. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media selepas menyambut ketibaan penerbangan Air Asia dari Singapura di lapangan terbang Miri pada Jumaat. Datuk Sri Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin berkata, Air Asia menyediakan laluan Singapura-Miri selama 4 hari seminggu iaitu pada setiap Isnin, Rabu, Jumaat dan Ahad, manakala laluan Singapura-Kuching pula beroperasi setiap hari. Ujar beliau lagi, selain Air Asia, Scoot Airlines turut mengendalikan penerbangan dari Singapura ke Miri selama 2 kali seminggu dan Singapura ke Kuching selama 5 kali seminggu. Justru Datuk Sri Lee berharap dengan adanya 2 syarikat penerbangan itu yang beroperasi dari Singapura ke 2 lokasi di Sarawak, ia akan mewujudkan lebih banyak ketersediaan dan pilihan penerbangan serta tambang penerbangan yang lebih kompetitif untuk pengembara dan pelancong.